Assalamualaikum, what's up guys? Apa khabar semua? Jadi, baru-baru ni pasal Sejahtera mencapai 1000 subscriber. Terima kasih atas support semua orang. Untuk menghargai semua yang telah support dan subscribe channel aku, jadi aku akan buat satu giveaway iaitu Ironman Mark 7 daripada s.h.figuarts. Nak tahu barang ni padu tak padu? Layan dulu review aku. Akhir nanti aku akan beritahu macam mana korang boleh menang Ironman ni. Enjoy!
Thank you for watching. Nak menang Ironman ni, follow syarat-syarat pertandingan. Thank you.